Tempat yang kedua Baik Aisyah jauh sendiri Ataupun Team Vamos Jadi kita akan Berbual untuk drafting phase Map akan dipilih Terlebih dahulu Sejujurnya saya nak Tengok Expanding River Sebenarnya untuk Pembukaan Oh Ooh. Wow tak, Awak dapat Perempuan tak pernah salah. Ha. Huh. Oh, macam tu je. <laughs> macam tu je. Okey, kalau setakat ni berdasarkan daripada statistik kedua-dua pasukan bila berjaya dapatkan map Spanish River masing-masing dapatkan kemenangan 100% sendiri. Yeah. Tapi kita akan saksikan drafting terlebih dahulu di mana SRJOG diletakkan sebagai first pick dan manakala untuk Team Vamos sebagai second pick. Zusin dan juga Wan Wan dah pun dikeluarkan. Apa hero yang uh, sesuai untuk dikeluarkan oleh Sarje Oji dulu sebagai pemilihan awal untuk ini? No sebagai pemilihan awal, saya pun saja nak katakan one. kepada Chip dekat sini. Mungkin tak ada hormat juga kepada Zon dengan rotasi yang lebih pantas dan juga kemampuan untuk melaksanakan gank. Terutamanya dengan rotasi yang lebih pantas akan ada di bahagian ESP dan juga gol. Dan ini mungkin akan menyebabkan fokus utama untuk kedua mungkin lebih sikit sebanyak kepada double fighter metal double fight meta sekali lagi mungkin untuk Sergio pun saya rasa perkara perkara yang sama mungkin akan berlaku Sir, untuk uh, Tim Vamos daripada George segi pengeluaran hero nampak masih lagi orang kata Benny yang lebih kurang sama dengan mengeluarkan Wawan juga Fanny. Apa lagi hero-hero yang patut ditutup lagi oleh basket sahaja Oji untuk menidakkan kesesaan bagi tim Vamos, Syamilu? Uh, bagi saya sebenarnya kalau nak fokus kepada pemain, masih lagi ada Lancelot. Tapi kalau nak sebut pasal hero, antara yang masih lagi mengganggu kat sini adalah Baxia, Cici. Itu antara hero-hero yang akan menjengkelkan ketika dilepaskan. Tapi mereka keluarkan Cici kat sini, mereka nak uh, cuba tunjuk terlebih dahulu bahawa first pick speed, first speed mereka boleh jadi tank dekat bahagian jaga sama ada Baxia ataupun Fedri nanti. Okey, kalau kita dah cerita pasal banning, apa hero yang kalau dilepaskan itu akan jadi priority pick untuk SRJ di sendiri? Adakah mereka akan fokus kepada hero dekat bagian jungle atau mereka sebaik akan fokus kepada hero bagian EXP Karakuri? Kalau mereka ingin memberikan fokus kepada double fighter meta, Yi Sun Shin adalah pilihan yang utama mereka sini untuk memudahkan memudahkan tugasan membawa masuk double fighter meta. Tapi di sini untuk SRJ mereka meletakkan oh, ya, hadiah sebagai first pick. Saya rasa ini antara pilihan yang akan dilakukan oleh mana-mana pasukan so, kan itu antara hero yang paling fleksibel Terutamanya pula adalah expanding river boleh bergerak dengan begitu pantas Untuk melakukan setup, memberikan vision lebih luas kepada pasukan sendiri Dua hero pahiri tipik untuk team Vamos pula Syamilu uh, Boleh kalau mereka nak counter engage, gatot kaca Tapi kalau nak ni sebenarnya, ambil je landslot dekat sini Sebab landslot susah sikit nak ditangkap dengan Kalia Tapi fun fact, Nightcore sebenarnya pernah bertukar role daripada Goldlaner ke Explainer mungkin akan menjadi uh, kelebihan untuk beliau mental fighter gold lane Dan kena ingat Natko juga pernah bermain dekat bahagian mid lane Sekarang ni dah ada tiga role yang berbeza dia mainkan Sebut pasal hero yang awak katakan sebentar tadi Bagi saya, saya nak sentuh balik Bukan kepada hero yang pasukan Fahamas nak pilih Antara pasukan yang saya rasa saya takkan bagi kalian adalah SRGOG Sebab mereka punya pick off terlalu laju Untuk kita predict dengan gerakan tersebut. Jadi bila dah ada Kalia kat sini follow up damage yang mereka boleh keluarkan, mereka boleh ambil Patrick kalau mereka mahu buat masa sekarang. Dan itu adalah kombinasi yang mereka sangat-sangat selesa kalau boleh. Ya, yeah, b dan mereka juga kena mengambil kira bagaimana Arsa mid laner lagi? adakah akan digabungkan bersama dengan fase untuk kita boleh katakan pick-off yang mudah untuk sesiapa sahaja Yum tangkapkan nanti kalau kita cerita daripada segi kombo-kombo saya sebenarnya pun dah selalu nampak kajian dengan Farsa dia Ambil daripada pasukan tapi Lansetock juga menjadi antara keutamaan untuk pasukan SRGOG bersama-sama dengan Esmeralda penggunaan Esmeralda daripada Cream sememangnya kita tak menafikan lagi bagaimana sustainability yang dia ada macam mana dia boleh pastikan laning dia tak ada masalah untuk berhadapan Sanjum. dengan pasukan lawan hero yang ketiga daripada pasukan Vamos sendiri menunjukkan Hayabusa which is kat sini SRGOG dengan T-Vamos keduduknya membawa masuk hero-hero Assassin sebagai jungler jadi bila dah meletakkan hero untuk Asli Cup Jungle ni Apa lagi ekspektasi yang mungkin kita akan saksikan Adakah mereka masih akan mengekalkan meta double fighter Ataupun kalian tidak akan saksikan Marksman pula letakkan bagian golin Kalau bagi saya sebenarnya uh, keduanya kedua Kedua-duanya marksman lah Dekat bagian Gold lane Kalau Vamos tak ambil marksman Mereka dah tak ada cara untuk leburkan Esmeralda Kalau SRG tak ambil marksman Mereka tak ada cara untuk leburkan apa-apa Jadi kat sini Kedua-duanya memerlukan Damage DPS itu sendiri Dan uh, penggunaan marksman kat sini Antara yang saya nampak slick still dekat bahagian landing adalah cloud yeah. Tapi kalau ambil cloud, scaling dia agak tinggi Jadi kat situ sebenarnya memainkan peranan bahawa macam mana mereka nak corakkan uh, funneling kepada bahagian gold laner itu sendiri Dan setiap kali adanya assassin di dalam meta kita Menjadi persoalan adalah Apakah kawalan CC yang disediakan untuk membentikan pergerakan mereka Di mana untuk SRG OG mereka dah ada Kalia untuk membentikan pergerakan Hayabusa tetapi bagaimanapun untuk Vamos masih tidak kelihatan Uh, kawalan sisi untuk mementingkan pergerakan Sky yang menggunakan lain slot nanti. Sebab kita nampak awal-awal pada fasa banning pun, pasukan Sajo ni mereka dah tutup hero chip. Kali ni mereka tutup pula dengan hero drop. Berkemungkinan Banning yang terakhir juga masa yang akan fokuskan kepada hero bagian Roma untuk menutup sedikit sebanyak fleksibiliti untuk Zon melakukan pembukaan vision kepada tim Bamu sendiri dan juga untuk mengelakkan daripada pasukan uh, SRGOG kehilangan daripada sudut mencuk objektif. Sekarang kalau kita nak melihat daripada sudut pandangan tim Bamu sendiri bila mereka dah lakukan banning pada kali ini secara tak langsung mereka akan dapat pahiri tipik untuk hero yang keempat. Jadi apa hero yang patut diberikan fokus lebih dahulu oleh tim Bamu selepas ni? Untuk Ben, untuk pilih selepas pemilihan ini. Kalau untuk bahagian pemilihan bagi saya sekarang ni mereka dah tunjukkan uh, damage yang agak cukup dekat bahagian mid lane dan juga uh, assassin dekat bahagian jaga tu sendiri. Sekarang ni apa yang mereka perlukan adalah sedikit crop control untuk pastikan bahawa county engage tu boleh berlaku. Sebab tu pasukan SRG OG mereka bijak juga. Mereka, mereka keluarkan uh, crop dekat sini dan berkemungkinan besar, besar. Mereka boleh keluarkan Gatot kaca ataupun padang supaya mereka dah tak ada pilihan lain untuk county engage. Dari sebut pasal hero-hero tersebut Antara yang saya rasa masih lagi sesuai untuk Zorn gunakan dalam patch yang baru ni adalah Why not just ambil Chow? Hmm. Sehingga target lock tak menjadi masalah Tetapi cuma kena lihat akan digabungkan daripada sudut AOE CC Di mana dengan adanya Traction Pulse di sini Pasukan Bamos masih lagi mempunyai sikit sebanyak AOE CC Cuma single target lock yang mungkin akan menjadi keutamaan Seperti yang dikatakan oleh Syamilo sebab kalau kita tengok pada segi pemilihan hero untuk pasukan uh, Team tim Vamos sendiri pun mereka nampak untuk bergerak lebih agresif dengan pemilihan tiga hero yang pertama. Jadi kalau contohnya mereka nak meletakkan hero Chow dekat pemilihan yang keempat saya tak langsung penutup hero untuk dekat bahagian goal. Boleh jadi mereka masih lagi nak bawa hero dalam fighter. Ada satu kaya. lagi hero. Ah, oh, kena ban. In <laughs> Ada satu lagi hero saya fikirkan adalah Franco. Franco. Sebabkan Traction Pass gabungkan dengan Iron Hook. Dan itu adalah uh, kelemahan kepada Esmeralda juga kalau semua uh, dah digigit. Kalau Esmeralda kena gigit, semua akan uh, terus tumpukan kepada Esmeralda Dan itu mungkin akan jadi pilihan yang baik Maksudnya nak ambil pilihan bersama sekarang bersama mungkin bersama akan susah sikit Dan mereka kekalkan dengan Bane dekat bahagian Most likely gold lane Ya yeah. Akhirnya tak kena bahagian gold lane di sini Cuma apakah jawapan yang akan disediakan oleh SRGOG Mereka daripada burst cukup AOE CC pun ada Cuma DPS lah dia Kalau bukan Esmeralda yang kena tangkap Ikut um, boleh jadi masalah yang sangat-sangat besar untuk sekarang kompos. Joel Sarjo Uji sendiri pun saya yakin pada kali ini pun seolah-olah nak menunjukkan hero double fighter juga sebenarnya untuk uh, bagi lagi ruang dekat bahagian gold, terutama untuk Innocent boleh uh, bergerak dengan cara sendiri tanpa perlu babysit dengan terlalu banyak untuk kara golin. Jadi nak tanya untuk Sarjo Uji boleh saja kalau mereka nak bawa hero, hero marksman tapi untuk pastikan yang mereka tak ada masalah untuk fight dengan sekarang ni. Saya nak cakapkan uh, Ruby Tapi Ruby sesuai hadap dengan Haibsan Tapi saya takut kalau berhadapan dengan Pain Mungkin Poking uh, Kalah daripada sudut tersebut Tapi sahabat tu tadi Kita lihat yang telah pun dibawa masuk Bersama dengan Selina Penambahan lagi Kita boleh katakan kawalan sisi dekat sini Brody dan juga Selina seolah-olah beberapa kali tangkapan Okay, pasca Sarja Oji pada segi pemilihan hero mereka pada pendapat peribadi saya Lebih kepada untuk pastikan yang setiap serangan ataupun setiap mereka kali Setiap kali mereka nak initiate team fight kepada team Vamos tak ada masalah Sebab adanya yang bisa arrow, adanya yang bisa trap Kemudiannya ada tambahan lagi dengan senam slam daripada Yu sendiri seolah-olah tak ada ruang untuk uh, tim VAMOS nak bergerak dengan terlalu selesa Ataupun untuk pecah belahkan tim Fadu sendiri Bagi saya kat sini adalah Kenapa Selena mereka nak tahu Dekat mana kedudukan Hayabusa Dan juga macam mana Kimi ni akan bergerak Kena ingat bahawa daripada pasukan VAMOS Mereka kalau tak ada rotasi yang laju Daripada Hayabusa dan juga Ayab. Kimi Mereka akan kurang daripada sudut uh, damage Yang akan dikeluarkan Jadi se selagi mana mereka tahu Dekat kedudukan Hayabusa dan juga Kimi Pasukan VAMOS Mungkin sukar untuk keluarkan damage Cuma sekarang ni adalah kelemahan sedikit Dekat bahagian mungkin possibility late game mereka kurang. Sebabkan hmm. Pascal Ramos dengan adanya Kimi dan juga Bane scaling mereka agak tinggi ya tetapi kita juga boleh katakan di mana untuk pasukan apa Amos AOE CC AOE damage yang cukup-cukup berbahaya -cukup daripada seluruh combo combo counter engage segalanya ada untuk pasukan Amos ini namun begitu untuk Selangor JNOG Sport dengan single target lock yang dimiliki oleh mereka dengan burst damage yang dimiliki, pergerakan negatif mungkin akan kita saksikan pada fasa awal game pemilihan hero daripada SRG OG Sport pula nampak gaya lebih kepada untuk mereka lakukan siege position juga tau sebab nak elakkan daripada tim Vamos ni boleh keluar daripada setiap kali initiate tim fight daripada Sajo sendiri. Jadi untuk perlawanan yang pertama ni semestinya akan kita saksikan perlawanan yang lebih hangat Syamilo. Ya, perlawanan yang cukup-cukup menarik untuk minggu keempat kali ini hari yang kedua menyaksikan yang dahulunya lawan seteru tapi kali ini bertemu kembali di laman yang baru Dewan Sri Putra akan menjadi saksi pasukan Selangor Red Giant berhadapan dengan pasukan Famos. Lawanan yang pertama daripada segi pemilihan hero saja kita dah boleh nampak perbezaan antara gameplay daripada pasukan SRJ Odi sendiri dan juga Team Vamos. Awal-awal permainan kita dah boleh nampak daripada segi poking damage untuk Team Vamos tak ada masalah sebab adanya Kroko yang menggunakan Kimi awal-awal lagi terpaksa menggunakan Flicker untuk Yum seolah-olah menidakkan sedikit sebanyak pergerakan sebab Team Vamos cukup-cukup agresif dekat bagian tengah sebenarnya. Ya, yep, poking damage yang sememangnya kekuatan asli lah untuk Kimi pada awal minit permainan Mungkin salah sedikit bacaan daripada Yums Untuk bermain dengan agresif ke depan tersebut Memandangkan Zon juga uh, Ada berdekatan untuk memberikan bantuan Dan kena ingat telah tidak tertekan lagi untuk Zon Tapi kena pula Abyssal Hero Zon ketika ini mungkin akan dicari Tapi ditarik dekat bahagian belakang Stormy Nyawa yang sangat-sangat rendah Yums dah ada flicker kena ingat Tapi Stormy mungkin akan jadi masa yang pertama okay. Tapi tidak kerana Skies Datang terlebih dahulu untuk memberikan bantuan First Blood okay. Kepada Skies Jangan sentuh Stormy Bantuan yang cukup pantas sebentar tadi Rotasi daripada Skies Mampu untuk membolehkan hasil yang cukup lumayan itu Berjaya untuk mendapatkan first blood sebentar tadi Namun begitu mereka juga masih lagi kena ingat Di mana untuk pergerakan turtle yang pertama Mungkin sedikit masalah kepada Yooms Terutamanya di mana main setup mereka Tiada flicker untuk membantu Kat sini kita ada info Terengganu seakan-akan ada formula rahsia melahirkan jungler yang hebat Kibi, Sekas dan Gary Yang menerajui tiga pasukan teratas dalam carta Semuanya berasal dari negeri yang sama oh. Jadi kalau korang nak anak yang boleh main jungle Carilah pasangan daripada Terengganu Selain daripada makanan yang sedap dekat sana Juga ada jungler yang padu-padu Tapi Nasan yang awal sangat ah! Aplika ya, berjaya juga untuk dapatkan kill Mujur, Mujur berjaya juga untuk menjatuhkan Nako sebentar tadi. Zero Bisa... tidak terkena kuatnya sekarang ini, disempit juga dekat bahagian atas. Tapi Innocent dah tak dukti untuk melatihkan diri. Shadow yang mantap daripada Chibi, membayangi Innocent dengan satu. Matian. Untuk tim... Cosmos awal permainan kali ini mereka cuba untuk mengesalkan tempo yang sama supaya pasukan kaya tadi tak dapatkan kemenangan dengan terlalu jauh tapi dengan adanya tetel yang pertama berjaya dikunci oleh Sekai sebentar tadi seolah-olah ingin menunjukkan lagi jurang antara pasukan SRJ, Ojisirik dan juga tim Vamos sebab so, kita pun ada berbicara dari sudut drafting Memangnya SRG OG yang kena bermain dengan lebih agresif lagi Dengan drafting yang telah pun dibawakan Terutamanya pembawaan masuk Selina Lebih mudah untuk mereka bermain agresif Berbanding bermain defensif pada pasal late game nanti Bercakap tentang late game Itu adalah specialty untuk pasukan Bamos buat ketika ini Jadi untuk Bamos mereka boleh saja kekal tenang terlebih dahulu Tak perlu nak bermain terlampau agresif Memikirkan kita boleh katakan kill lebihan percuma kepada pasukan Selangor Wajian Oji Sword pada masa awal-awal game ini. Baru masa main yang ketiga, kita nampak permainan secara tak langsung lebih perlahan seolah-olah so, mereka sedang cuba untuk dapatkan rentak permainan tu. So untuk pasukan SRJ OG dan juga tim Vamos, mereka cuba untuk pastikan yang positioning daripada pasukan lawan tu tak berjaya untuk menidakkan setiap inisiasi team fight mereka. Ya benar. Dan nampak movement daripada jungler juga sedikit laju untuk pasukan SRJ OG selepas teman Lancelot. Dikirikan pas farming berjaya pula untuk Takkan tertel. Episode Aero terkena sekarang ini. Claw oh, nyawa oh, sangat-sangat oh, datang. Mungkin oh, Mahdi Wan akan berlagak. Stormy! Oh, oh, oh. Dengan Flicker ke hadapan muka. Claw Kun sudah dikorbankan sebanyak dua kali. Cibi. Tak dapat Tommy. Tommy, Kena dulu sebelum dia dikorbankan. Tapi Cibi masih lagi selamat. Tapi kena berjaga-jaga info tu Dia dah tak ada Shadow. Kram cuba untuk masuk. Memberikan tekanan. Tapi dekat bahagian bawah. Nanko akan menjadi mangsa terlebih dahulu. Cibi berjaya untuk melarikan diri sebentar tadi. Dan mungkin gold plate akan dirata habis oleh pasukan SRDOG di bahagian bawah. Nampak agresif permainan daripada kedua pasukan. Sekarang ini lebih kepada nak memberikan paksaan dekat bahagian bawah untuk pasukan Innocent dapatkan uh, gol yang lebih banyak supaya menidakkan sedikit sebanyak pergerakan Natko. Namun itu daripada dua kematian yang diterima oleh Natko seolah-olah membenarkan untuk Innocent berada dengan keadaan cukup selesa. Total yang kedua berada di bahagian bawah Mungkin okay, akan mula untuk lakukan tarikan Stormy yang agak agresif. Dapatkan terus Nanto. Hilang oh no. Kill yang seterusnya beberapa kali. Solo kill daripada Stormy sendiri. Membuatkan hasil sebaik dua sekarang ini. Ya, yeah, sangat-sangat sukar untuk Nanto sebentar tadi. Okey, Shadow kill tapi bukanlah target yang tepat. Terus sahaja melampungkan uh, pemain. Tak ada siapa sebenarnya yang tertangkap tapi Skies masih lagi berusaha untuk dapatkan Turtle Chibi. Agak menjadi mangsa terlebih dahulu. Gojas akan menjadi mangsa yang kedua ketika ini bagi pasukan dari Salty Satu clean team fight di bahagian Turtle sebenarnya menyebabkan pasukan SRGOG berkemungkinan mampu untuk mendapatkan tarik di bahagian tengah ini. Kat bahagian depan juga, macam mana posisi Yu terpaksa menggunakan flicker dengan lebih awal tapi pun sempat turunkan Yu juga menara kat bahagian tengah akhirnya sempat untuk dirobohkan oleh pasukan SRGOG. Berjaya untuk mendapatkan dua turtle. Dalam minit yang kelima, berjaya untuk mendapatkan dua menara dan satu menara yang penting di bahagian tengah itu pastinya akan menyebabkan pasukan Vamos lebih suka untuk mendapatkan resources mengejarkan perbezaan gol di antara kedua-dua pasukan. Empat ibu gol ke hadapan untuk Selangor Ejen Oji Sport. Terutamanya apabila gol ini mereka nak kobain. Tiga kali kematian. Bukanlah satu situasi yang baik. Tiga kali kematian tu sebenarnya dah secara tak langsung membezakan jurang dengan Innocence sendiri. Tambahan Blood. pula dengan penggunaan Brody pada Innocence, dah ada dua kill secara tak langsung dah memberikan satu impak yang cukup baik untuk pasukan Extra Jordi sendiri. Satu lagi menara kat bagian atas juga berjaya untuk dirobohkan. Level EXP 9 dan 7 eh. Satu jurang yang sangat-sangat besar dan eh, cepat untuk mereka dapatkan eh, pengambilan oh. Esmeralda selepas nampak lapu-lapu mungkin memakan diri buat masa sekarang. Tara dekat bahagian bawah akan difokuskan terlebih dahulu. Mereka kena dapat juga objektif sekarang ni. Saya tak langsung kita boleh katakan di bahagian Sabah Zepah GB. One Pay 1 yang saya rasa tak akan diteruskan kerana untuk Sky sekarang ni dia sedikit kebal. Kalau-kalau GB tersalah masuk, dia tak ada shadow, pastinya akan dicari dengan mudah. Di bahagian EXP telah pun tewas Wah, pun tak bersekabar mouse. Begitu juga di bahagian goal lane mereka iaitu uh, Nutcore. Di bahagian jungle, Chibi kelihatan masih lagi selesa 2 kill berbalas dengan satu uh, kematian dekat sini berbanding dengan Skies 3 kill kosong kematian taklah jauh sangat ketinggalan. Uh, masih boleh dikejar. Namun begitu, kita juga kena lihat di mana di bahagian yang berbeza itu di bahagian mid lane. Clock pun juga bukanlah dalam situasi yang begitu baik. Jadi ini masih lagi perkara yang agak susah kepada pasukan Bamos tapi seperti kita bincangkan Bermain bersabar, bermain bertahan Itu adalah pilihan terbaik untuk pasukan Bahamas buat Tapi kita... secara jujurnya kalau awak ada nampak Ada watak yang boleh menjatuhkan Esmeralda ke sekarang? Kalau Ben berjaya untuk mendapatkan farm Mungkin, mungkin Sebab kalau kita melihat weapon master emblem yang dibawakan oleh Nakos Juga scaling lebih kepada pasal late game nanti Tetapi kalau kita dah melihat tiga kematian Ya lambat sikit nak dapatkan itemization Ya boleh jadi tapi bagi saya sebenarnya it's not, bukanlah idea yang bagus sebenarnya untuk mereka tidak mengambil marksman bagi sini ya yeah, mungkin akan ada counter gamer mengatakan bahawa Kimi tu sendiri adalah marksman tapi repositioning Kimi sangat sukar nak dibandingkan dengan Marksman yang mempunyai mobiliti yang lain contohnya Moscow ataupun Club. Oleh bagaimanapun sekarang ni tekanan tu masih lagi dikekalkan daripada pasukan SRG OG kepada pasukan Bawa sudah pun mencapai ribu. Perbezaan gol ketika ini di hadapan Skaz menyiapkan Endless Battle Jadi jauh lebih berbahaya untuk Klokun ataupun mana-mana target dekat bahagian backline Baiklah, penguasaan map sekarang ni pun dipegang majoriti oleh pasukan SRJOG sendiri Meninggalkan menara kat bahagian tengah dan juga inti bina tarik sahaja Which is dekat sini saja untuk pasukan uh, tim Vamo Mereka tak boleh nak keluar dengan terlalu jauh Mereka kena pastikan yang posisi uh, position mereka tak mudah untuk ditangkap oleh pasukan SRJOG Tapi sebabkan kita akan saksikan lot sementara saja lagi yang akan dibagi ke bagian atas Mungkin akan ada ruang sedikit sebanyak untuk tim Vamo melakukan dua tugasan dalam satu masa Betul, dan setuju tak kalau saya mengatakan bahawa tempohnya dah tempoh di mana pasukan Vamo adalah macam korang nak ambil apa korang ambil ya? yang ya? terbaik. Nak tak nak terpaksa. Sebab itu adalah pilihan yang terbaik seperti yang saya katakan. Disebabkan sekarang ini kekuatan Vamos adalah counter engage. dengan adanya deadly catch dengan adanya dengan apa tahu Guardian lagi, mereka mudah untuk ...terbalikkan keadaan kalau ada engagement yang dimulakan oleh Selangor eSports tetapi disebabkan perbezaan ekonomi, perbezaan level nak tak nak mereka kena mengharapkan bantuan daripada menara untuk melaksanakan aplikasi tersebut. Jadi sekarang ini Vamos dalam posisi bertahan sahaja. Memang kena bertahan untuk tim Vamos sebab masuk minit yang ke-9 nanti secara tak langsung akan jadi sedikit sebagai kesukaran untuk mereka. Cuma sebab sekarang ni masih lagi berada di kedudukan yang selamat sebenarnya. Masih lagi ada ini benda tarik, masih lagi ada peluang untuk mereka melakukan serangan semula ke atas pasukan SRG Tapi kalau tengok pada segi kedudukan dekat Uh, lot ini saja agak susah untuk tim Bamos nak masuk secara tiba-tiba. Lebih kepada untuk SRJOG, adakah mereka akan menggunakan lot ini untuk dapatkan sekurang-kurangnya satu inhibitor tarik pada tim Bamos ataupun tim Bamos sendiri yang akan cuba sebaik baik untuk pastikan inhibitor tarik itu masih lagi berjaya untuk dijaga dengan rapi. Bergantung juga sebenarnya siapa yang akan kena pancingan ulti dulu kalau Vin uh, menggunakan ulti dengan agak awal. Pastinya bukan setakat satu saya boleh katakan dua inhibitor mungkin Berjaya untuk dirobohkan oleh pasukan SRJOG kerana jurang dia sekarang ni terlalu besar. Ditarik ke bahagian belakang terlebih dahulu. Kram masih lagi selamat. Emil Selero terkena dengan adanya gerakan dekat bahagian belakang. Yo! berjaya untuk mengangkat seorang pemain. Dan itu adalah Gojek. Satu lagi hit diperlukan untuk mendapatkan zone. Dan zone akan menjadi mangsa. Sekais sedikit lewat tiba. Tapi lima lawan dengan empat dimenangi oleh empat pemain SRJOG. Team fight daripada pasukan SRGOG dekat bahagian bawah sebelah tadi cukup-cukup kemas. Mereka tahu targeting utama mereka adalah siapa dan memastikan finishing daripada tim Vamos sendiri. Sekarang ni ada lot dekat bahagian atas untuk SRGOG. Tim Vamos perlu cek cara macam mereka nak lakukan pertahanan lah. Tapi kalau tengok daripada segi position sekarang ni, agak susah kalau tim Vamos nak tunjuk muka depan sangat. Terutama daripada sudut level mereka dah beza dengan tipe jauh. Daripada sudut pengeluaran damage juga dah beza dengan sangat-sangat jauh dengan pasukan SRGOG. Ini siapa lagi oleh defense untuk menyelamatkan keadaan buat ketika ini. Perlu buat hati-hati. Okay, ditangkap terus. Kali ini kesilapan sedikit daripada okay. Yoke. Sekai cuba untuk masuk Kram dekat bahagian tengah. Menadah damage. Begitu besar sebenarnya sumber pengeluaran effort untuk menjatuhkan seorang pemain bagi pasukan Yusuf GOG tapi sekarang ni mereka dah mula untuk membuahkan hasil daripada sumber damage cumanya ah, ha, ini masalah dia kalau dah tak cukup damage asyik kena hero nak elak tak boleh yang ni lompat pula masuk situ untuk meninjau kawasan di bahagian hadapan. Proaktif, inisiatif yang digunakan oleh beliau. Namun kita tidak membuahkan hasil Terpaksa reset semula buat seketika waktu ini 8 kill berbelas dengan 4, Pada minit yang ke-11 7,000 gol masih lagi memisahkan kedua pasukan Vamos ya yeah. Walaupun kita dah pun mula melihat kemampuan mereka Untuk memberikan serangan balas Ianya masih lagi belum mencukupi Masih lagi perlu bermain dengan lebih selamat Yang mereka kena elakkan adalah Bukan mereka yang memulakan team fight Tetapi sebaliknya menantikan Selangor jayen OG Sport Untuk memulakannya terlebih dahulu Namun begitu Masalah yang seterusnya adalah di mana bagaimanakah mereka nak capai innocent yang berada di bahagian belakang. Dia nampak macam lagi susah sebab kita tahu macam mana pasukan air sahaja. Uji frontliner mereka sahaja dah mampu untuk menara damage dengan cukup-cukup banyak daripada tim Vamos. Hantar saja krim ke depan atau mungkin hantar use ke hadapan sahaja dah berjaya untuk menghabiskan sedikit sebanyak skill set daripada tim Vamos. Kemudiannya hanya perlu memastikan Damage dia daripada SRG berjaya untuk memastikan langkah pemain daripada tim Vamos sendiri. Jadi sekarang ini nak tak nak untuk tim Vamos, kalau mereka nak inisiasi juga team fight kepada basket SRG mereka perlu dapatkan target yang betul. Sama ada mereka nak lakukan target kepada innocent, kalau contoh innocent offside lah. Ini kita kalau contoh innocent offside. Tapi kita tahu daripada segi position sekarang ni agak susah untuk kita dapatkan satu pergerakan atau kita kata keajaiban. Kalau contoh tiba-tiba mungkin akan adanya pergerakan yang offside daripada basket SRG sendiri. Ha, semua kena balik. Lepas dengar konsil semua orang Takut bahawa akan ada gerakan daripada Yuums dan lagi-lagi lagi, lot ini akan diberikan dengan mudah. Itu pasukan SRGOG seperti yang kita dapat saksikan, segala-galanya seakan-akan diserahkan secara percuma kepada pasukan SRGOG. Pasukan VOMO sekarang ini tersepit dengan sekatan yang cukup-cukup uh, berluasa daripada pasukan SRG Dengan strategi sebegini, nak tak nak mereka kena menjayakan pertahanan mereka. Kalau pertahanan juga gagal, ianya mungkin berakhir untuk pasukan Bama sebagai pusingan yang pertama ini. Kena bersiap sedia untuk menghadapi Lord yang dalam perjalanan di bahagian atas. Namun begitu, kalau mereka menggunakan resursi mereka dengan baik, clearance wave sepatutnya tak menjadi masalah. Sekarang nampak ada peluang untuk pasukan SRG Uji Terutamanya apabila ada lock dekat bagian atas Ini kita tarik dekat bagian atas ini juga Nampak gayanya boleh untuk terus saja dipecahkan oleh pasukan SRJOG Tim Vamos perlu untuk meningkatkan pertahanan mereka Tapi Yoms dekat bagian depan Ya, salah sedikit masuk sebenarnya Daily Cash terus saja Membantai Yoms di bahagian hadapan Walau bagaimanapun sekarang ni banyak ultimate telah pun dibazirkan terlebih dahulu Gorgeous yang kena lagi Aero eh, itu lagi dan lagi mencari mangsa Zuan masuk tapi kau di-engage yang uh, kurang berkesan sedikit Kena pula kepada GB Aero ni sangat-sangat mengganggu Bagaimana tertekannya pasukan Vamos untuk melaksanakan pertahanan. Abyssal Arrow hampir terkena. Bogi Shadow Kill yang tidak dirasai. Ini yang saya risaukan untuk pasukan Vamos. Kram duduk depan macam tu. Menunjukkan aura. Mengatakan bahawa tiada siapa yang mampu untuk membunuh diriku ini. Oh, macam cerit lagu sebenarnya. Sampungan belakang tu. Oh, tapi cantik sebenarnya. Uh, untuk tim Vamos, Selagi mana Crystal belum dipecahkan, selagi itu perlu percaya ada peluang untuk mereka cari cara macam mana nak bounce back balik. Tapi dengan perbezaan ekonomi sebanyak RM10,000 ni, kita kadang-kadang perlu berpijak di atas bumi yang nyata. Agak susah untuk kita catch up balik dengan ekonomi yang cukup-cukup jauh tersebut. Jadi sekarang ni seperti yang dah diperkatakan dalam team fight daripada awal sehingga minit yang ke-14, Tim VAMOS, lebih kepada sekarang ini, mereka perlu untuk melakukan pertahanan sebaik-sebaik. Mereka perlu bersabar, perlu tunggu kesilapan dari pasukan S.H.O.G. sendiri. Tetapi perlu ingat, kalau dekat depan, front liner untuk pasukan S.H.O.G. sendiri ada krem yang boleh berada damage dengan cukup-cukup banyak pada tim VAMOS sendiri, itu dah jadi satu persoalan yang lebih susah untuk tim VAMOS dapatkan jawapan. Ya, yeah, saya setuju. Kesilapan sahaja daripada selangor ejen S.H.O.G. Esports yang mungkin akan memudahkan tugasan VAMOS untuk melaksanakan comeback dalam situasi ini. Tapi kalau kita melihat Selangor AJ Energy Sport juga pemain yang cukup berdisiplin. Mereka apabila mereka menyedari mereka tersilap langkah, mereka juga tidak terlalu memaksa untuk meneruskan dengan team fight tersebut. Hmm, sekarang ni masuk minit yang ke-15 secara tak langsung nampak lah daripada segi penguasaan map pun lebih luas untuk pasukan SRJOG tapi untuk tim Vamos mereka cuba untuk bertukar arah mungkin cuba untuk melakukan ataupun kita kata transition dia mereka punya targeting sama ada nak fokus dekat pemain yang banyak nak fokus dekat Kram ataupun nak fokus pada Yums tapi Kram dekat bagian belakang lakukan lompatan ke atas zone okay, kali ini kesalahan daripada Yums dan ini dimanfaatkan dengan cukup-cukup cemerlang Daripada pasukan FAMAS Tapi satu sahaja cukup Tapi tidak untuk berikan survive Kerana Krump dekat bahagian belakang Melaksanakan Sony kepada tiga orang Pemain Krump Lagi dan lagi menjadi playmaker Membantu Skye untuk dapatkan kill Krump tidak mampu Untuk dibunuh Memberikan Skye Dengan double kill Yang cukup-cukup Berharga Bagi pasukan SRGOG Kelihatan ketiga ini Kristal terbentang luas Sony halau Untuk tidak dibenarkan pulang Chibi akan dikorbankan Dan SRGOG Masih lagi mendominasi Kram berdiri sahaja ketika ini. Menunjukkan beliau adalah the best ESP laner di Malaysia. Pusingan yang pertama masih lagi gagal perkasa untuk pastikan SRG OG Esports dapatkan kemenangan yang pertama. Pusingan yang pertama juga secara tak langsung menundukkan sedikit sebanyak agresifnya Vespa pada tim Vamos. Tahu gitu ini baru pusingan yang pertama, masih lagi ada pusingan yang kedua perlu untuk dicari mata kemenangan yang seterusnya. Walau bagaimanapun masih lagi banyak yang perlu diperbaiki oleh pasukan Vamos untuk mereka menghadapi pusingan yang seterusnya. Bukan sahaja kita boleh katakan kemenangan sedikit sebanyak daripada sedikit drafting, tetapi juga kita lihat bagaimana daripada sudut laning juga Hampir pelbagai arah dimenangi oleh Selangor Red Giant daripada fasa awal game lagi. Banyak sebenarnya perkara yang ingin diperkatakan dalam pusingan yang pertama, terutamanya untuk tim Vamo sendiri. Ada juga beberapa persoalan yang perlu untuk dijawab. Tapi kita perlu akui untuk game yang pertama, pasukan SRJ OG Sport mendapatkan mata kemenangan dengan cukup-cukup bersih. Cukup-cukup bergaya, itu kita tak boleh nafikan untuk pusingan yang pertama. Kalau tengok daripada pusingan yang pertama lah, Pasukan SHGOG Esports Seri, adakah mereka sebenarnya dah berjaya untuk...